Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada pada hari ini, kumpulan kami akan mempersembahkan tentang kritikan sastra dan kumpulan kami telah memilih kritikan teguran. Kumpulan kami terdiri daripada orang saya Afrina Nur Kristina, saya Isyarah binti Syariful Anwar dan saya Aida Zulaika. Okey, kita akan masuk ke dalam pengenalan. Apa itu kritikan sastra? Kritikan sastra merujuk kepada penilaian atau analisis terhadap karya-karya sastra. Tujuan kritikan sastra adalah untuk memahami, menilai dan memberi interpretasi kepada kandungan teknik kepada kandungan teknik dan struktur karya sastra tersebut. Kita juga boleh melibatkan kajian tentang gaya bahasa, tema, watak, simbolisme dan nilai-nilai yang terdapat di dalam sebuah karya tersebut. Apa fungsi kritikan sastera? Kritikan sastera berfungsi sebagai memberi pandangan tentang kekuatan atau kelemahan sesebuah karya serta memberikan pemahaman yang lebih mendalam kepada pembaca tentang maksud atau mesej yang cuba ingin disampaikan oleh pengarang. Kritikan seserah adalah sesuatu perkara yang penting kerana kita dapat memberikan cadangan ataupun pandangan kita terhadap karya tersebut dan kita juga dapat memberikan saranan kepada penulis untuk memperbaiki lagi hasil karya mereka atau hasil penulisan mereka yang agar dapat tersebut lebih berkualiti pada masa akan datang. Novel yang akan kami kritik ialah novel di sebalik wajah karya Saifuddin Abang Buhari. Mari kita kenali siapakah penulis di sebalik novel di sebalik wajah ini. Nama beliau ialah Abang Saifuddin Abang Bohari. Beliau dilahirkan di Lingga, Sri Aman, Sarawak. Beliau juga dilahirkan pada 11 Februari 1964. Beliau menyandang jawatan sebagai guru kemahiran hidup dan bahasa Melayu di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Kertas Batu Kef, Sarawak. Beliau melanjutkan pelajaran di Universiti Malaya dalam bidang Ijazah Sarjana Muda Sastra dan Sarjana Sastra. Hasil karya yang telah diterbitkan oleh beliau ialah Ditawan Manusia Purba, Secari Wajah Ria, Di Sebalik Wajah, Misteri Perenza, Najah Atika, Sinar Kasi dan Rosli Dobi Rukun Berdarah. Anugerah yang telah diterima oleh beliau ialah hadiah sestra utusan daripada Public Bank 1995 melalui novel Disbalik Wajah dan tempat kedua dalam pertandingan menulis novel Dewan Bahasa dan Pustaka Sabah pada tahun 1991 iaitu novel Tiga Budak Kampung. Seterusnya saya akan menceritakan sinopsis bagi novel ini. Novel di sebalik wajah ini mengisahkan tentang watak utama iaitu Dr. Fikri. Sejak remaja lagi, Dr. Fikri sering diejek kerana mengalami kecacatan kulit atau nama lainnya balar. Di sekolah barunya, Fikri mendapat sokongan daripada rakan-rakannya tetapi dia tetap dibuli oleh rakan-rakan yang lain iaitu Narius, Jais dan Jamadi. Narius, Jais dan Jamadi juga pernah menuduhnya mencuri Selepas daripada kejadian itu, rakan-rakannya yang lain mula menjauhkan diri kecuali Josie yang terus menyokongnya Fikri juga menghadapi masalah lain seperti uh, bengseng semasa sukan dan kehilangan basikal Naras dan rakan-rakannya akhirnya ditangkap kerana mencuri basikal Fikri Tetapi Fikri memilih untuk memaafkan mereka Akhirnya, Fikri berpindah ke Jepun dan setahun kemudian, dia kembali ke Malaysia untuk bercuti dan mendaki Gunung Kinabalu bersama rakan-rakannya. Okey, dalam persembahan kami pada kali ini, kami telah memilih prosa moden jenis novel yang akan menjadi topik utama untuk kami kaji pada hari ini. Kami akan mengaplikasikan kritikan teguran dalam ka dalam karya yang kami pilih iaitu novel di sebalik wajah karya Abang Saibudin, Abang Buhari. Kritikan teguran merupakan penilaian atau ulasan yang dibuat oleh pengkritik untuk menegur atau memberi perhatian terhadap kelemahan atau kekurangan aspek tertentu dalam karya tersebut. Antara aspek yang kita boleh kritik adalah seperti gaya bahasa, tema, watak, gaya penulisan dan sebagainya. Selain itu, Uh, kritikan teguran memfokuskan aspek yang perlu diperbaiki atau ditingkatkan dalam karya tersebut selain itu uh, seterusnya tujuan kritikan ini adalah untuk memberi cadangan atau saranan yang membina bagi meningkatkan mutu atau kualiti karya itu uh, uh, menurut pandangan saya uh, kritikan teguran adalah perkara yang positif dan uh, perkara adalah satu kritikan yang saya rasa penting kerana uh, melalui kritikan teguran, kita bukan sahaja menghukum ataupun um, mengkritik sesuatu karya tersebut. Tetapi kita juga dapat memberikan idea atau saranan kepada penulis agar dia dapat menghasilkan karya yang lebih baik dan dapat meningkatkan lagi kualiti penulisan mereka dan dapat uh, menjadikan Malaysia ini adalah sebuah negara yang telah melahirkan karya-karya uh, yang uh, berkualiti, yang, yang berbutu tinggi melalui penulisan dan uh, melalui penulisan dan idea-idea yang bernas daripada penulis yang datang daripada negara Malaysia iaitu negara kita. Secara keseluruhannya, kritikan teguran membantu pengarang untuk memperbaiki dan mengasah kemahiran mereka serta menghasilkan karya yang lebih baik di masa depan. Teguran ini lebih kepada usaha membina dan memperbaiki, bukan sahaja hanya untuk menghukum atau merendahkan nilai karya tersebut. Okey, seterusnya, mari kita lihat aspek-aspek yang akan dikritik di dalam novel di sebalik wajah. Okey, aspek pertama yang akan kita kritik di dalam novel ini ialah aspek watak dan perwatakan. Yang pertama, kami mengkritik novel ini dari segi kekuatan dan kami juga mengkritik novel ini dari segi kelemahan. Okey, daripada segi kekuatan, uh, kami mengkritik novel ini mempunyai utama yang inspiratif. Hal ini kerana watak Fikri, iaitu watak utama, digambarkan sebagai seorang pelajar yang tabah dan cekal menghadapi cabaran dalam hidupnya. Contohnya, uh, walaupun Fikri menghadapi diskriminasi atau ejekan daripada rakan-rakannya kerana kita tahu uh, Fikri adalah seorang pelajar yang mempunyai penyakit kulit balar tetapi uh, dia juga tetap berusaha untuk membuktikan kemampuannya dan tidak mudah mengalah selain itu kami juga mengkritik uh Watak-watak yang terdapat di dalam novel ini mewakili realiti masyarakat. Hal ini kerana watak-watak dalam novel ini mencerminkan pelbagai latar belakang kehidupan yang wujud dalam masyarakat kita. Kewujudan watak-watak ini menjadikan novel menjadi lebih realistik dan dekat dengan kehidupan kita sebagai pembaca kerana ramai orang boleh melihat diri mereka atau orang sekeliling mereka dalam watak-watak tersebut. Jadi, melalui watak-watak yang ditonjolkan di dalam novel ini kita merasa dekat sebagai pembaca kita dapat uh, kita dapat merasai apa yang mereka lakukan kerana kita juga melakukan perkara yang sama di dalam kehidupan seharian kita sebagai masyarakat dan juga sebagai manusia biasa jadi uh, apabila uh, penulis mengetengahkan watak-watak yang mewakili realiti masyarakat. Watak ini akan menjadi realistik dan jalan cerita ini dapat difahami oleh pembaca dengan lebih mudah dan dapat uh, pembaca juga dapat memahami jalan cerita dengan lebih mendalam seperti yang diperkatakan tadi, kami juga mengkritik novel ini dari segi kelemahan. Walaupun novel ini mendapat pengiktirafan dan uh, merupakan novel yang bagus, tetapi uh, terdapat beberapa kelemahan yang ditunjukkan oleh penulis melalui uh, penulisan novel ini. Yang pertama, kami mengkritik novel ini mempunyai pembangunan watak yang tidak seimbang. Hal ini kerana novel ini terlalu menumpukan kepada Fikri sebagai watak utama tetapi tidak memberikan ruang yang mencukupi kepada watak sampingan untuk berkembang. Sebagai contoh, rakan-rakan Fikri di sekolah hanya wujud sebagai pelengkap cerita tanpa diberikan latar belakang yang jelas oleh penulis um jika mereka uh, mempunyai peranan yang lebih aktif di dalam uh, jalan cerita ini sudah so tentu cerita ini akan menjadi lebih menarik dan akan lebih tertarik pembaca untuk membaca dan mengetahui apa yang berlaku apa yang akan berlaku uh, seterusnya yang kedua, kami juga mengkritik novel ini mempunyai perwatakan yang kurang mendalam. Fikrin digambarkan sebagai seorang pelajar pintar yang berhadapan dengan cabaran dalam hidupnya, tetapi emosinya kurang digarap secara mendalam oleh penulis. Apabila Fikri di atau didiskriminasi kerana sesuatu sebab, novel hanya menunjukkan reaksi luaran seperti dia menjadi sedih atau marah tetapi tidak tetapi tidak menggambarkan bagaimana perasaan itu mempengaruhi pemikirannya dalam jangka masa yang panjang misalnya adakah dia mula meragui dirinya sendiri adakah dia mengalami perubahan uh, ataupun dia mengalami perubahan tekanan yang membuat dirinya uh, berubah sikap ataupun uh, apa-apa masalah yang boleh mendatang apa-apa masalah yang boleh datang akibat uh, emosinya sendiri jadi uh, tanpa gambaran emosi yang mendalam watak fikri dilihat sebagai watak yang kurang realistik dan kurang mendapat uh, dan kurang uh, untuk difahami oleh pembaca uh, jadi Pemotakan yang kurang mendalam boleh, me boleh menyebabkan kurangnya rasa empati di dalam diri pembaca ketika mereka ingin memahami ataupun untuk merasai apa yang dirasakan oleh watak utama iaitu fikri. Yang kedua, kita akan beralih kepada aspek plot dan konflik. Plot dan konflik ialah susunan peristiwa dalam sesebuah karya sastra. Ia merangkumi bagaimana sesuatu cerita berkembang dari permulaan hingga penyelesaian. Unsur-unsur dalam plot ini termasuklah pengenalan, perkembangan, konflik, klimaks dan penyelesaian. Pause. Okey, baiklah. Seterusnya, saya akan mengkritik dari segi kekuatan novel ini. Yang pertama ialah plot yang tersusun dan mudah diikuti. Penulis menggunakan struktur naratif yang jelas memudahkan pembaca memahami perjalanan cerita dari permulaan hingga penyelesaian. Maksudnya novel ini disusun dengan baik dari segi struktur penceritaan yang memudahkan pembaca untuk memahami perjalanan watak utama iaitu Dr. Fikri dari awal sehingga akhir. Contoh di dalam novel ialah novel ini diceritakan secara tersusun iaitu bermula dari masa kecil Dr Fikri yang mengalami kecacatan seterusnya perjalanan Fikri dalam dalam dunia akademik dan akhirnya novel ini mencapai klimaks apabila Fikri berjaya menjadi seorang doktor dan novel ini menunjukkan bahawa ia mudah difahami oleh para pembaca seterusnya novel ini juga memberikan sudut pandangan retrospektif yang menarik Retrospektif ini di mana ialah Fikri merenung kembali masa lalunya setelah dia berjaya dalam hidupnya. Penceritaan dari sudut pandang Fikri yang sudah berjaya memberi dimensi reflektif kepada novel. Pembaca dapat melihat bagaimana dia merenung kembali masa lalunya dan bagaimana pengalaman tersebut membentuk dirinya. Dr. Fikri mengenang kembali bagaimana usaha giginya dalam pelajaran dan bagaimana dia tetap, dia tetap berjuang untuk berjaya walaupun sering dia, dicemur. Teknik ini memberikan dimensi reflektif kepada novel yang membolehkan pembaca untuk memahami perasaan Dr. Fikri secara mendalam. Dan yang terakhir, konflik utama dibangunkan dengan baik. Konflik berkaitan diskriminasi dan penerimaan diri dikembangkan secara beransur-ansur yang memberi pembaca peluang untuk memahami kesan psikologi dialami oleh Dr Fikri. Konflik dalaman yang dialami Dr Fikri ialah Fikri berasa rendah diri kerana sering dihina dan tidak diterima oleh masyarakat. Akibat kecacatan wajahnya dan konflik sosial pula dia menghadapi diskriminasi dalam pendidikan dan kehidupan seharian di mana dia sering dianggap tidak layak untuk berjaya. Konflik yang diketengahkan oleh pengarang novel ini merupakan konflik yang mudah difahami oleh pembaca dan mudah diterima kerana dia bermula daripada pembangunan yang secara beransur-ansur sepanjang cerita. Saya teruskan dari aspek kelemahan pula iaitu yang pertama penyelesaian yang terlalu cepat dan mudah iaitu selepas Sikri berjaya menjadi doktor penerimaan masyarakat terhadapnya berlaku secara mendadak tanpa menunjukkan cabaran yang lebih realistik mengapa saya katakan penyelesaian ini terlalu cepat dan mudah kerana perubahan penerimaan masyarakat berlaku secara mendadak. Jika novel ini menunjukkan lebih banyak cabaran yang dihadapi oleh Fikri selepas kejayaannya, ia akan menjadikan perjalanan watak ini lebih meyakinkan. Seterusnya, pengarah kurang menonjolkan aspek emosi watak. Walaupun Mikri Fikri menghadapi cabaran yang luar biasa, pergolakan emosinya tidak ditonjolkan secara psikologi dengan cukup mendalam. Plot akan menjadi lebih menarik sekiranya pengarang menekankan perjuangan mental Fikri dalam menerima dirinya sendiri. Fikri sepatutnya mengalami tekanan mental yang lebih berat kerana bulian daripada rakan-rakannya, tetapi novel ini tidak menekankan perjuangan dalam dirinya dengan cukup kuat. Jika penulis memperincikan perasaan fikri seperti kesedihan, ketakutan dan ketidakpastian yang lebih nyata, ia akan ia akan menjadikan pembaca ini lebih empati dengan watak yang dibawa oleh fikri. Akhir sekali ialah ketiadaan konfrontasi yang mendalam antara fikri dan antagonis. Fikri tidak pernah benar-benar menghadapi pembulinya dalam satu bapa yang mencipta impak emosi yang kuat. Fikri seharusnya mempertahankan dirinya secara lebih tegas bagi menunjukkan pertumbuhan karakternya yang sebenar. Jika berlaku adegan konfrontasi yang lebih dramatik, contohnya Fikri mempertahankan dirinya secara berani di hadapan masyarakat atau individu yang menentangnya, ia akan menjadikan watak Fikri lebih berkembang. Tanpa konfrontasi yang jelas, perjalanan karakter fikri kurang menyerlah dan perkembangan dirinya ini kurang terasa. Oleh itu fikri ini perlulah benar-benar berhadapan dengan individu yang menindas atau memperlekehkannya agar perjalanan novel ini menjadi lebih menarik. Akhir sekali ketika teguran yang saya ingin berikan dalam novel di sebalik wajah ini ialah dari segi penyampaian tema Terdapat satu sahaja tema dalam novel di sebalik wajah ini iaitu ketabahan seorang remaja menghadapi kekurangan diri dalam kehidupan hariannya. Dr. Fikri yang cacat kulitnya iaitu Balor terpaksa menerima ejekan sindiran dan cemuhan daripada pelajar-pelajar lain di sekolahnya. Jadi kita mulakan kritikan teguran ini dari aspek positif. Yang pertama, pembangunan karakter yang kuat. Dalam novel uh, di sebalik wajah ini, Dr. Fikri menunjukkan pembangunan karakter yang kuat melalui ketabahannya. Jadi, ini memberikan inspirasi lah kepada remaja lain untuk membangun ketabahan mereka sendiri dalam menghadapi kesulitan. Jadi, uh, dalam novel ini melalui pengalaman Dr. Fikri itu sendiri, remaja dapat belajar bagaimana untuk membangun kepercayaan diri dan menghadapi kesulitan dengan berani. Pembangun kereta ini juga dapat membantu remaja untuk memahami bahawa setiap kesulitan ini dapat dijadikan peluang untuk belajar dan tumbuh. Dan seterusnya yang kedua, sokongan sosial yang penting. Tema ini menekankan pentingnya sokongan sosial dalam membantu seorang menghadapi kesulitan. Dr. Fikri mendapatkan sokongan dari rakan kawan-kawannya yang membantu untuk terus bertabah dalam menghadapi uh, ujian. Jadi ini menunjukkan bahawa memiliki sistem sokongan yang kuat ini dapat membuat perbezaan dasar perbezaan yang besar dalam menghadapi kesulitan. Sokongan sosial ini juga dapat membantu remaja ini untuk tidak merasa bersendirian dalam menghadapi suatu kesulitan atau cabaran dalam kehidupan yang dapat yang akhirnya dapat meningkatkan ketabahan dalam diri mereka. Jadi kalau tadi kita dapat lihat uh, kritikan teguran uh, novel ini dalam dari aspek positif, sekarang kita lihat pula dari aspek negatif dia. Jadi yang pertama, keterbatasan strategi menghadapi emosi. Tema ini mungkin tidak sepenuhnya mengeksplorasi strategi penanganan emosi yang lebih luas. Dr. Fikri mungkin memerlukan lebih banyak pendekatan untuk menghadapi ejakan seperti terapi atau dukungan profesional. Jadi kita dapat lihat uh, Dr. Fikri ini menangani dalam novel ini Dr. Fikri menangani emosi dia dengan hanya mendapatkan sokongan dari kawan dan membaca buku. Tapi uh, dalam realiti kita bukan sahaja boleh menangani menghadapi emosi itu dengan cara itu saja. Kita juga boleh mendapatkan uh, terapi atau pergi berjumpa dengan doktor psiko Uh, jumpa dengan check uh, pergi jumpa dengan doktor untuk mendapatkan nasihat atau dukungan profesional seperti guru konselor uh, untuk mendapatkan uh, untuk mendapatkan tips untuk menghadapi emosi. Jadi tema ini tidak menunjukkan sepenuhnya lah bagaimana Dr. Fikri ini mengatasi perasaan sedih atau marah secara mendalam. Jadi yang kedua, aspek negatifnya ialah kurangnya fokus pada perubahan sosial. Tema ini lebih fokus pada ketabahan individu daripada mempromosikan perubahan sosial yang lebih luas. Penulis boleh memberi penekanan lebih pada bagaimana masyarakat dapat merubah, dapat berubah untuk menerima dan mendukung individu dengan kekurangannya. Mungkin uh, dalam novel ini perlu menekankan lebih pada bagaimana sekolah atau komuniti ini dapat mencipta suasana yang lebih positif dan inklusif bagi semua orang. Inis ini sini bukan sahaja tertumpu kepada individu itu saja tapi lebih luas lagi iaitu sekolah atau komuniti dalam masyarakat kita. Kita telah pun sampai ke hujung pembentangan. Jadi kesimpulannya dalam konteks kesusasteraan Melayu Novel di sebalik wajah membawa mesej ketabahan dan kejayaan individu dalam menghadapi, menghadapi, diskriminasi sejajar dengan nilai moral yang sering diketengahkan dalam karya sastra Melayu. Namun, terdapat beberapa kelemahan di mana penyelesaiannya terlalu idealistik, konflik yang kurang berkembang serta kurangnya realisme dalam perjalanan watak utama. Kritikan ini menegaskan keperluan sastra Melayu untuk lebih mencerminkan realiti sosial yang lebih kompleks. Dengan memperbaiki kelemahan ini, saya yakin novel ini dapat menjadi lebih berkesan dalam menyampaikan mesej perjuangan dan ketabahan. Selari dengan perkembangan sastra moden yang menuntut penceritaan yang lebih realistik dan berlapis. Sekian dan terima kasih daripada kami. Kami akhiri dengan serangkap pantun. Sayang selasih ditumpah minyak bunga jengkang dengan jerami terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama kami bye